Aku Sunan. Inilah kisah aku. Kisah yang bermula dengan sebuah kebencian. Saya takkan isi dan sign borang ni. Apa kejadah saya nak isi borang ni? Bodek. Lepas ni kau boleh minta tukar balik bandar semula. Bukanlah merobon kan? 5 tahun lah. Lama tu. Bukan 5 hari. Assalamualaikum. Cikgu Sunan orang bandar. Jadi, saya nak minta Cikgu Sunan tolong ubah sekolah ni. Boleh? Woi! Kalau kita hidup tak ada akhlak, nak jadi apa? Hai. Wow. Saya teringatlah saya pun pernah kena juga. Berdiri ketepuk belakang. Berdiri atas kursi tepuk. Wow. Itulah memoir. Itulah memoir Seorang Guru. Ya, betul. Dan saya sebenarnya sebelum tengok video trailer ni, saya dah tengok video Datuk Rosyam Nor dulu dah. Okey. Video bersama dengan cikgunya masa tingkatan 5 je kan. Cikgu tingkatan 5. Bila saya tengok macam cerita apa sebab oh memang ada cerita sebenarnya. Memoir Seorang Guru nak cerita mengenai cerita benar. Ini kisah nyata, ini kisah kita. Wow. Okey. Jadi dengan itu kami bukan bawakan di skrin sahaja tadi tu, kita bawakan orang-orang penting untuk menjayakan filem ini. Yeah. Kita perkenalkan dulu Datuk Rosyam Nor. Pelakon utama yang saya rasa tak berubah-ubah rupa Datuk dari dulu ya. Sama je. Serius lah. Jangan bodek sampai ke tahap tu. Tak betul-betul. Ini scam ni, ini scam. Saya bukan scam. Saya bukan scam itu. Betul-betul. Anti tengah tengok ke anti. Okey, dan kita bersama dengan pengarahnya Kyol Hamzah dan juga Ketua Pegawai Eksekutif FINAS sendiri iaitu Dato' Azmi Saifuddin Mutalib yang sendiri bersama dengan kita. Terima kasih, Tok. Okey, kita nak cerita dulu peranan FINAS lah untuk filem Memoir Seorang Guru ni. Sejauh mana sebenarnya peranan FINAS untuk membantu filem ni untuk orang kata daripada syuting bulan 12 hari tu ya, sampai ke sekarang promosi ni. Terima kasih kepada MHI. Saya mewakili FINAS lah dengan kementerian. Ya. Memang kita amat banggalah dengan hasil yang telah dibuktikan oleh Director Kyo dan lakonan daripada Datuk Rosyam. Ini merupakan satu projek di mana mereka menerima bantuan daripada dana kementerian melalui FINAS iaitu dana FIME. Di mana dana ini kita mengangkat karya-karya yang bagus dan kita gabungkan di antara syarikat yang berpengalaman dengan director yang first time. Iaitu Kyol ni dia first time buat satu filem cerita. Selama ni kita tahu Kyol dia banyak buat filem-filem drama. Sekali ni dia punya filem pertama dan hasilnya amat memberangsangkan. Saya pun tak nak cerita banyak sangat tentang pelibatan FINAS dengan filem ni. Sebab saya rasa FINAS memang kita akan sentiasa membantu mana-mana projek-projek yang bagus. Saya rasa untuk hari ini kita betul-betul nak cerita tentang keberkesanan filem ni. Sebab saya pun merupakan anak cikgu. Kita semua memang ada cikgu. Memang saya katakan kita semua satu Malaysia kena tonton filem ini. Wow, okey. Kyol sebagai seorang yang apa katanya mengarahkan filem sini beberapa kali ya. Pengalaman sepanjang penggambaran mungkin boleh kongsikan. Okey, pengalaman sepanjang penggambaran filem ni terlalu banyak. Terlalu banyak, salah satunya sebab kita daripada awal terpaksa cari kena ikut ni attraction novel. So kita nak kalau boleh nak cari location yang fresh, yang tak pernah di shooting sebelum ni. So alhamdulillah kita dapat. Dengan kerjasama ramai pihak lah. Then dari segi awal untuk selected artis-artis, pelakon kanak-kanak yang alhamdulillah semua berbakat besar. So semua kena tengok dan barisan artis senior yang hebat. Salah seorangnya Datuk Rosyam Nor dan didukung oleh lain-lain juga Zul Huzaimy, Hariz Hamdan, Trisha Ooi, Johan Arrif Asari. So semua kena tengok cerita ni. So, lencana tu memang lencana sekolah betul? Ini lencana sekolah saya. Tampang boys school. Ini time sekolah saya. Saya simpan lagi sampai hari ini. Time original lah? Yes, time original. Time original lagi daripada sekolah tu. Betul, memang betul punya sekolah ni. Jadi, Datuk Rosyam Nor, bila tahu je cerita mengenai Memoir Seorang Guru ni, apa yang membuatkan Datuk rasa macam terus bersetuju lah nak megang watak Cikgu Sunan ni? Satu daripadanya sebab watak cikgu, profession guru tak pernah diangkat dalam lebar yang begitu besar sebagai watak utama yang besar. Jadi bila saya diberikan peranan untuk mendukung watak Cikgu Sunan yang diambil daripada seorang novelis yang hebat Allahyarham Azizi Haji Abdullah dan juga pernah dijadikan teks di sekolah Memoir Seorang Guru ni, ini saya rasa satu cabaran yang begitu besar. Dan hidup matinya profession Rosyam sebagai pelakon di sini letaknya dalam usia saya begini. Jadi saya mencabar diri saya dan saya terus kata yes, untuk watak ni. Dan alhamdulillah bukan mudah nak mendukung kerana semua orang kenal guru. Yeah. Semua orang ada guru dan saya terpaksa membawa berjutaan bekas guru dan juga guru yang ada masih mengajar sekarang. Dan kalau saya gagal, maknanya yang tu saya katakan tadi, that's the end of Rosyam punya life dalam pergantungan karier pelakon tu. Tapi alhamdulillah, terima kasih pada Kyol, terima kasih pada FINAS, terima kasih pada tim saya semua dan pelakon kanak-kanak yang cukup berbakat. Dan saya dapat melihat para tonton pada 2 malam yang lepas, dan secara peribadi minta maaf, saya rasa ini adalah kerja saya yang paling terbaik dalam karier saya. Masya Allah. Bila Datuk Rosyam cakap macam tu, maksudnya wajib untuk tengoklah. Kita tahu dah Datuk Rosyam punya yang terbaik-terbaik sebelum ni kan. Itulah. Macam mana pula yang kali ini ni? Okay. Walaupun kita pernah tengok Datuk Rosyam bawa watak-watak yang kita rasa dah mencabar dah tu. Ini lagi mencabar. Sebab guru ni satu watak yang tak boleh kita tipu orang. Kalau saya jadi Tai Long contohnya, saya boleh tipu orang. Sebab orang tak pernah nampak Tai Long tu macam mana, boleh create melalui imaginasi saya. Tapi sekarang hari ini saya bermain dengan fakta. Guru tu begitu, begini. Jadi mana semua orang kenal. Saya rasa 95% rakyat Malaysia pernah ada guru. Tak kira siapa punya peringkat mana tertinggi dia, walaupun anak raja sekalipun, dia orang ada guru. Dia orang kenal guru tu macam mana. Itu yang cabaran yang paling besar bagi saya. Dan juga dia orang sudah membaca novel Memoir Seorang Guru. Dia orang dah tahu novel ni hebat. Yeah. Pernah jadi, kalau tak hebat novel ni, takkan jadikan teks sekolah. Jadi maknanya isi dalam novel ini nak diangkat dalam satu layar, dalam bentuk satu visual, dan membentuk satu dunia ciptaan manusia yang tidak boleh menipu. Maksud saya, orang nak tengok tu make believe. Itu yang paling mencabar saya. Dia rasa macam pernah berada dalam keadaan tu, ataupun dia terus teringat waktu dia bersama dengan guru. Ya, betul. Gitu. Yeah. Okey. Baik, kalau kita nak tanya kepada Dato' Azmi lah ya. Kan dah tengok tayangan kan bersama Menteri Pendidikan katanya. Bila menonton tu, kalau ada yang boleh dikongsikan dengan kami semua perasaan ketika menonton tu, adakah sebab, adakah sangat menggabit kenangan lama, apa mungkin? Saya rasa filem ni dia ada semuanya. Okey. Daripada dia punya segi lawaknya, mengimbau kembali kenangan. Yang sedih pun memang sedih. Memang saya rasa dalam PAWAGAM tu memang boleh saya dengarlah semua yang menangis apa semua. Termasuklah Menteri Pendidikan yang duduk sebelah saya tu, ada kalanya dia tepuk tangan, dia memang bercerita tentang setiap momen. Sebab dalam PAWAGAM tu semua ada cikgu-cikgu dan juga pengarah bahagian pendidikan. Setiap momen tu mereka ada je cerita yang mengatakan, wah, ini saya pernah melalui, ini saya pernah melalui. Sehingga ke akhir. Saya rasa filem ni memang betul-betul solid, penuh dengan pengajaran. Dan saya rasa ini menjadikan satu kebanggaan kepada bukan hanya FINAS dan juga kepada warga industri kreatif yang akan dijadikan sebagai satu lonjakan lah. Dan juga mengangkat profesyen guru di luar sana. Nak jadikan macam mana yang Datuk cakap tadi, Kyol, susah. Macam Datuk Rosyam pun cakap nak bawa benda daripada sebuah buku kan, sebuah novel, nak bawa kepada layar lebar, lagi susah. Jadi macam mana orang kata nak adaptasi daripada sebuah novel, nak bawa ke layar lebar ni, kesukaran dia tu, tahap kesukaran dia. Tahap kesukaran dia adalah macam novel, kita baca teks dia, bahasa dia kadang lebih puitis kan, berbeza. So macam kita nak visualkan ni supaya orang menonton tu rasa selesa. So rasa dekat dengan cerita ni. So bahasa, scriptwriter main peranan Mazura Idris, Cik Lee, thank you so much, bagi skrip yang bagus, teks yang bagus, dialog yang bagus, bahasa yang bagus dan senang difahami dan senang diterima oleh masyarakat kita. Baik, dan kalau boleh kami tahu sekolah tu penggambaran di mana sebenarnya? Sekolah mana? Sekolah di Kuala Kangsar. Kuala Kangsar. Perlis. Kuala Kangsar dan Perlis. Lokasi dia Kuala Lumpur, Perlis dan Kuala Kangsar. Berapa lama syuting? Sekolah tu sekolah kekurangan murid. Baik. Kita tengok kantin dia juga, tengok kantin dia kecil kan. Sekolah tu kalau 1 tahun yang pendaftaran untuk darjah 1 ada 2 orang je. Memang itu yang kita cari. Sebenarnya masih ada. Masih ada. Ada sekolah yang memang. Dan saya nak cakap dekat sinilah satu, semua orang ada guru kan. Dan kali pertama diangkat guru tu sempena dengan Hari Guru pula kan, sempena dengan Hari Guru. Saya rasa tak salah semua orang keluar duit RM18 untuk meraihkan guru-guru mereka. Dan bagi mereka yang ada anak-anak, saya sarankan bawa anak-anak supaya anak-anak tengok betapa pentingnya guru dalam kehidupan kita. Guru adalah ibu bapa kita di sekolah. Kita lebih banyak, anak-anak lebih banyak bersama dengan guru di sekolah dengan ibu bapa. Kan? Jadi ini masa dia, walaupun kita dah umur 60 pun, kalau kita rasa kita appreciate peranan guru tu, kita kena pergi tengok wayang ni, dan tengok macam mana dalam doa kita pun, kita doa untuk mak bapak kita, kita doa untuk diri kita. Nombor tiga siapa? Guru-guru kita. Betul. Betapa pentingnya seorang guru dalam hidup kita. Jadi jangan lupa pergi ke Pawagam 30 Mei 2024 akan mula tayangan Memoir Seorang Guru. Lagi bagus, ajak semua keluarga ramai-ramai, ajak cikgu-cikgu lama untuk tonton sekali. Jadi kita ucapkan terima kasih kepada Datuk Rosyam Nor, pelakon Memoir Seorang Guru, Kyol Hamzah pengarahnya dan juga Ketua Pegawai Eksekutif FINAS, Dato' Azmi Saifuddin Mutalib kerana sudi bersama kami di MHI. Kita nak berehat seketika. Kembali selepas ini dalam Malaysia Hari Ini. Terima kasih.